Stesen jana kuasa elektrik nuklear Chernobyl terletak berhampiran bandar Pripyat, 16 km dari arah barat laut bandar Chernobyl dan 104 km dari utara ibu negara Ukrain, Kiev. Stesen ini mempunyai 4 reaktor nuklear dan setiap satunya berupaya untuk menjana sehingga 1000 MW kuasa elektrik, di mana telah memulakan operasi sejak tahun 1977. Bandar Pripyat pada masa itu baru dibina dan mempunyai 50,000 populasi, terletak hanya 3 km dari stesen nuklear. Manakala bandar Chernobyl adalah bandar berhampiran yang lebih lama berpenduduk dan mempunyai kira-kira 12,000 populasi. Namun 35 tahun lepas, telah berlaku letupan yang sangat dahsyat dalam sejarah terjadi di kawasan ini. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana bencana letupan nuklear ini boleh berlaku. Teruskan menonton. Struktur stesen jana kuasa nuklear Chernobyl. Stesen jana kuasa Chernobyl menggunakan 4 buah reaktor nuklear binaan Soviet dinamakan RBMK-1000. Reka bentuk binaan seperti ini telah diiktiraf sebagai tidak selamat oleh pihak antarabangsa. Menurut World Nuclear Association, reaktor RBMK ialah tiup tekanan yang menggunakan uranium dioksida U-235 untuk memanaskan air. Kemudiannya, wap air panas akan terbentuk bagi menggerakkan turbin reaktor bagi menjana elektrik. Dalam kebanyakan reaktor nuklear, air digunakan untuk menyejukkan dan menyederhanakan aktiviti di teras nuklear dengan menghilangkan wap air panas berlebihan. Akan tetapi, di stesen Chernobyl, grafit digunakan untuk mengimbangkan aktiviti tindak balas nuklear yang berlaku di teras nuklear. Apabila teras nuklear ini menjadi panas dan menghasilkan banyak wap air, ianya akan merangsang lebih banyak tindak balas nuklear secara positif feedback loop, dan ini dinyatakan oleh para jurutera sebagai sangat berbahaya. Apakah yang terjadi? Pada 25 April 1986, penyelenggaraan rutin dijadualkan di reaktor nombor 4 di stesen nuklear ini, dan pekerja mahu menggunakan waktu operasi yang dihentikan ini untuk menguji sama ada reaktor boleh disejukkan apabila stesen jana kuasa kehilangan kuasa. Pekerja menghentikan sistem kawalan kuasa untuk reaktor tersebut dan juga sistem kecemasannya. Seterusnya, mengeluarkan semua rod kawalan dari teras menyebabkan reaktor berfungsi dengan hanya 7% kuasa. Pekerja telah menghentikan sistem kawalan yang sangat penting dan bertindak dengan tidak mengikuti peraturan keselamatan. Reaktor tersebut dipaksa berfungsi dalam keadaan tidak stabil dan berbahaya dengan kuasa yang sangat rendah. Kesilapan ini menyebabkan kesan negatif yang berlapis, dan akhirnya pada pukul 1.23 pagi 26 April, tindak balas berantai nuklear di teras sudah tidak dapat dikawal. Beberapa letupan menyebabkan kebakaran besar yang menyebabkan besi dan konkrit penutup reaktor tercabut. Kebakaran besar menyebabkan grafit di teras reaktor cair dan melepaskan kandungan radioaktif ke udara yang seterusnya dibawa oleh angin. Sisa radioaktif. Beberapa hari selepas letupan, anggota kecemasan cuba untuk memadamkan api dan menghentikan kebocoran radioaktif. Namun, kematian berlaku apabila ramai pekerja yang terkesan dengan bahaya radiasi. Api disebabkan letupan awal berjaya dihentikan pada pukul 5 pagi. Akan tetapi, kebakaran yang berlaku di struktur grafit teras nuklear mengambil masa 10 hari untuk dipadamkan oleh 250 anggota bomba. Asap toksik terus dibawa angin untuk 10 hari selepas kejadian. Kebanyakan sisa radiasi yang dilepaskan dari teras nuklear adalah hasil produk iodin 131, cesium 134 dan cesium 137. Iodin 131 mempunyai kesan radiasi singkat selama 8 hari, akan tetapi akan merebak masuk ke dalam badan dengan cepat setelah tersebar oleh angin. Manakala cesium 137 memberi kesan radiasi berpanjangan selama 30 tahun dan menjadi kebimbangan selepas ianya tersebar ke persekitaran. Sisa radiasi iodin 131 dikaitkan dengan penyakit kanser tiroid, dan cesium 137 tersebar lebih jauh dalam jangka masa lebih lama, memberi kesan kepada seluruh badan serta boleh menyebabkan kanser hati dan limpa. Pemindahan penduduk di Pripyat hanya dijalankan pada 27 April, iaitu 36 jam selepas insiden. Pada waktu ini, ramai penduduk yang menunjukkan tanda-tanda penyakit radiasi seperti muntah, sakit kepala dan banyak lagi. Penguat kuasa menutup semua kawasan terletak 30 km dari stesen nuklear pada 14 Mei dan memindahkan sekitar 116,000 penduduk. Setelah beberapa tahun, 220,000 lagi penduduk disarankan untuk pindah dari kawasan berdekatan. Walaupun terdapat pencemaran sisa radioaktif di stesen jana kuasa nuklear Chernobyl dan risiko keselamatan yang tinggi disebabkan struktur pembinaannya, ianya terus berfungsi untuk menampung keperluan tenaga di Ukrain sehingga reaktor terakhir ditutup pada Disember 2000 menurut World Nuclear News. Reaktor nombor 1 ditutup pada tahun 1996 dan reaktor nombor 2 ditutup pada tahun 1991. Berapa luas kawasan yang terkesan dengan sisa radiasi? Sebanyak lebih kurang 150,000 km persegi kawasan di Belarus,
Rusia dan Ukraine terceman dengan sisa radiasi. Kawasan melingkungi 30 km sekeliling stesen jana kuasa nuklear dipanggil sebagai exclusion zone dan tidak boleh didiami. Kesan radioaktif lebih banyak tersebar di kawasan bahagian utara selepas dibawa angin. Akan tetapi, kesan radiasi penyebaran ini adalah tidak begitu signifikan. Kesan kepada kesihatan. 28 pekerja di Chernobyl mati dalam masa 4 bulan pertama selepas insiden. Dalam tahun 1991 hingga 2015, sebanyak 20,000 kes penyakit tiroid dikesan pada penduduk berumur bawah 18 tahun yang tinggal di kawasan terkesan di Soviet Union. Pakar juga memberi pendapat bahawa ketakutan orang awam kepada kesan pencemaran radiasi telah menyebabkan kesan yang lebih buruk. Contohnya, ramai doktor di bahagian Eropah Timur dan Soviet Union menyarankan wanita mengandung menggugurkan kandungan bagi mengelakkan kecacatan pada bayi, walaupun tahap pendedahan kepada radiasi pada wanita mengandung ini adalah sangat rendah. Kesan pada persekitaran. Sejurus selepas kebocoran radiasi di Chernobyl berlaku, pokok di hutan berdekatan mati disebabkan kesan radiasi terlalu tinggi. Kawasan ini dipanggil sebagai Red Forest kerana daun-daun bertukar menjadi warna merah kekuningan. Kawasan di Red Forest ini sehingga kini menjadi antara tempat paling tercemar dengan radiasi di dunia. Stesen nuklear Chernobyl, bandar tidak berpenghuni Pripyat dan bandar Chernobyl serta tanah di sekitar dalam lingkungan 2,600 km persegi dipanggil sebagai exclusion zone, iaitu tidak boleh dimasuki kecuali bagi saintis, pegawai kerajaan dan individu yang mempunyai kebenaran. Pada 2011, Ukraine membuka kawasan kejadian kepada pelancong yang datang untuk melihat sendiri keadaan selepas insiden. Pada hari ini, kawasan termasuk exclusion zone dipenuhi dengan pelbagai hidupan liar yang hidup tanpa gangguan manusia menurut National Geographic dan BBC. Populasi haiwan seperti musang, rusa, kucing hutan, helang, babi hutan, beruang dan haiwan lain mendiami hutan di sekeliling stesen jana kuasa seperti yang disiarkan dalam banyak dokumentari. Walaupun begitu, masih terdapat kesan radiasi dilihat seperti pertumbuhan pokok yang terbantut di kawasan radiasi paling tinggi dan haiwan-haiwan dikesan mempunyai sisa radioaktif dalam badan seperti sesium-137. Kawasan ini perlahan-lahan pulih, akan tetapi tidak mencapai tahap normal. Pelancong datang dan meningkat kepada 30 hingga 40% selepas dokumentari oleh HBO yang menggambarkan kejadian letupan Chernobyl. Bencana nuklear ini telah menyebabkan perubahan signifikan dalam industri nuklear, terutamanya dalam isu keselamatan di Eropah Timur dan seluruh dunia. Semua reaktor yang mempunyai struktur binaan RBMK diubah suai untuk mengurangkan risiko kejadian tidak diingini berulang. Kesimpulannya, bencana nuklear di stesen ini mengubah kehidupan banyak manusia, haiwan dan tumbuhan di kawasan tersebut. Walaupun terdapat spesies haiwan unik yang kembali hidup dengan bebas, ekosistem di sini selamanya terkesan dengan sisa radioaktif. Bencana ini telah menjadi satu peringatan kepada manusia akan kesan buruk radiasi kepada populasi setempat. Bandar Pripyat di Ukraine ini akan selalu diingati sebagai akibat kepada kelalaian manusia mengendalikan kuasa nuklear. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.